Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh Muslimin dan Muslimat, khususnya warga Dewan Undangan Negeri kawasan Kemunting dan juga kawasan sekitarnya daripada kawasan Taiping, Bukit Gantang, Laut dan seluruh rakyat negeri Perak. Sesungguhnya Hari Raya ini merupakan satu perkara yang bukan sahaja disambut oleh kaum Muslimin tetapi juga dalam konteks masyarakat majmuk negara berbilang bangsa, berbilang agama dalam negara kita. Perayaan ini juga sama-sama diraikan oleh rakan-rakan kita, sahabat-sahabat kita daripada pelbagai bangsa, pelbagai agama. Ia sudah menjadi satu budaya yang cukup istimewa dan unik di negara kita. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.